Kanak-kanak pun boleh menghidap restung atau radang sinus kah? Bagaimanakah terjadinya restung dan apakah rawatannya? Alright, biar saya jelaskan persoalan-persoalan ini. Antara dua penyebab utama restung ialah faktor genetik dan faktor persekitaran seperti asap rokok, debunga, bulu haiwan, pencemaran udara dan iritasi kimia. Gejala-gejala restung yang sering dialami ialah hidung tersumbat, batuk teruk pada waktu malam, sesema berpanjangan, bersin, katau hidung dan mata. Untuk bayi lebih dari 3 tahun, anda boleh cuba nasal spray seperti Aquamarine Protector untuk melembapkan, membersihkan mukosa hidung yang katau dan clearkan hidung tersumbat. Spray ini adalah 100% natural dan tidak mengandungi steroid, jadi ia lebih sesuai untuk penggunaan jangka masa panjang. Ia mengandungi ectoin, iaitu suatu bahan natural yang dapat menghasilkan halangan fizikal yang melindungi membran mukosa hidung sebelum dan selepas terdedah kepada alergen seperti debunga dan habuk. Menurut kajian klinikal, spray ini dapat menunjukkan improvement simptom restung dalam 1 hingga 2 minggu sahaja. Anda juga boleh bilas atau cuci saluran hidung menggunakan nomor saline terutamanya untuk bayi kurang dari 3 tahun untuk mengeluarkan alergen, debu dan lendir dari hidung. Anda juga boleh cuba massage hidung kanak-kanak seperti ini selama 15 minit. Saya Dr. Kim, sila follow TikTok saya.